Okay, kita hari ni dekat Cats apa? Nanti I have to check the name. Kita naik tempat kucing. Tu yang besar ya. Okay. Ni tidur bersih. Dia tahan dia orang ni. Tu lagi satu. Tu. Baik-baik kucing belakang. Ada kucing. Ni ada kucing. Nama dia apa ni? Saya pun tak tahu nama dia apa. Tapi cantik. Jangan ambil. Tu main yang tu. Garang ke? Muka garang. Wow, ramainya nak main dengan Zin. Dia ambil ayah punya. Zin, ambil ayah kan? Macam mana?